A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu lagi kita dalam siri bacaan kitab Riyadhus Shalihin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat dimata Allah sekalian, insya-Allah mudah-mudahan kita sama-sama diberkati dan diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Bersama lagi kita dalam siri bacaan kitab ringkasan Riyadhus Shalihin karangan ataupun disusun oleh Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani, ataupun diambil daripada kitab asal kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Insya-Allah mudah-mudahan kita dapat ambil manfaat dan iktibar dan juga panduan dalam bacaan kita dalam bacaan kitab ringkasan Riyadhus Shalihin ini, insya-Allah. Muslimin muslimat rahmat Allah sekalian, sebelum kita meneruskan bacaan kita pada kali ini, suka untuk saya mengajak mana-mana muslimin muslimat yang belum lagi subscribe kami di YouTube channel TV MBS, boleh berbuat demikian di YouTube channel TV MBS, ataupun boleh juga ikuti kami di Facebook page Masjid Al-Muqtafi Billah Shah, dan ataupun di Instagram mbs.kt. InsyaAllah sama-sama kita mengambil manfaat daripada media-media massa yang disediakan oleh Masjid Al-Muqtafi Billah Shah itu. Dan insya-Allah muslimin muslimat sekalian, pada kali ini kita akan meneruskan bacaan kita dalam bab yang baru, iaitu bab berkaitan dengan kelebihan menuntut ilmu dan mengajak kepada kebaikan. Baik, bab yang kedua dalam kitab ringkasan Riyadhus Shalihin berkaitan dengan kelebihan menuntut ilmu dan mengajak kepada kebaikan. Kita pergi kepada poin yang pertama, iaitu berkaitan dengan kelebihan menuntut ilmu. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin. Kata pengarang Imam An-Nawawi pada muka surat 29. Kelebihan menuntut ilmu. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Kul hal yastawi alladhina ya'lamu Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Daripada surah Az-Zumar ayat yang ke-9. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, adakah sama orang-orang yang beriman ataupun adakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang-orang yang tidak berilmu? Dalam ayat Al-Quran yang dibawakan oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Riyadhus Shalihin ini, Imam An-Nawawi membawakan kepada kita gambaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, bahawasanya orang yang berilmu tidak sama dengan orang yang tidak berilmu. Ataupun tidak kiralah sama ada kelebihan ataupun kekuatan dan sebagainya di sisi Allah Subhanahu wa taala tidak akan sama. Kalau dari segi kelebihan, dari segi kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, sudah pasti Allah akan mengasihi orang yang lebih berilmu daripada orang yang tidak berilmu. Kerana orang yang berilmu ini, dia melakukan sesuatu amalan, sesuatu ibadah itu dengan ilmu, bukan dengan ikutan semata-mata. Jadi dia tahu apa sebab dia melakukan sesuatu amalan. Itu kelebihan orang yang berilmu. Sebab itu dalam ayat Al-Quran yang kita baca yang dibawakan oleh Imam An-Nawawi ini, Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa adakah sama, Allah memberi pertanyaan, adakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang-orang yang tidak berilmu? Sudah pasti tidak akan sama. Dalam ayat yang lain, Imam An-Nawawi membawakan daripada surah Al-Mujadalah ayat yang ke-11, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Maksudnya Allah meninggikan darjat orang-orang beriman daripada kalangan kalian dan orang-orang yang diberikan ilmu pengetahuan sebanyak beberapa darjat. Dalam ayat ini Allah menggambarkan bahawa Allah mengangkat darjat bagi orang yang berilmu.
Allah nyatakan bagi orang-orang yang diberikan ilmu pengetahuan sebanyak beberapa darjat, diangkat darjatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam ayat Al-Quran yang lain, dalam surah Al-Fatir, surah Fatir ayat 28, innama yakhshallahu min ibadihil ulama. Maksudnya sesungguhnya orang yang takut kepada Allah dengan tidak melanggar perintahnya daripada kalangan para hambanya, iaitu orang-orang yang berilmu. Orang yang berilmu ini dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab dia tahu bahawasanya hanya Allah Subhanahu wa taala yang memiliki segala sesuatu yang ada di langit dan di bumi. Dan dia tahu bahawasanya jika sekiranya dia melanggar perintah Allah, dia melanggar suruhan Allah, sudah pasti azab seksa Allah menanti dia. Sebab itu orang yang berilmu ini dia lebih takwa dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam satu hadis yang dibawakan oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Riyadhus Shalihin berkaitan dengan perkara ini, Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan daripada Muawiyah radhiyallahu anhu. Beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khaira yufaqqihu fid din. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang Allah kehendaki kebaikan padanya, nescaya dia memberikan kefahaman kepadanya dalam urusan agama. Maknanya orang yang ada ilmu, orang yang mempunyai ilmu pengetahuan, lebih-lebih lagi dalam ilmu berkaitan dengan agama Islam, ilmu berkaitan dengan amal-amal ibadah yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sudah pastilah Allah akan memberi kebaikan kepada dia. Maknanya Allah menyatakan kepada kita dalam hadis ini, Nabi SAW menyatakan bahawasanya orang yang ada ilmu, orang yang berilmu ini sudah pasti akan diberi kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sudah pasti akan diberi ganjaran kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukan sahaja di bumi, bahkan di hari akhirat nanti. Bukan saja dalam kehidupan kita sekarang ini, bahkan kehidupan kita di hari akhirat sudah pasti orang yang ada ilmu ini akan diberi kebaikan oleh Allah. Apa dia? Iaitu syurga Allah Subhanahu wa taala, iaitu rahmat Allah Subhanahu wa taala, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada sesuatu benda yang lain yang patut kita dambakan daripada Allah, iaitu rahmat dan kasih sayang Allah. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, jadilah kita orang yang berilmu, jangan kita jadi orang yang jahil. Dan kita tahu, bila mana kita tahu kita jahil, kita biarkan diri kita dalam keadaan kejahilan, itu lagi-lagilah dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila kita tahu kita jahil, perbanyakkanlah kita mencari ilmu, perbanyakkanlah kita mempelajari ilmu. Mudah-mudahan kita dapat jauhkan diri kita daripada terbelenggu dalam kejahilan. Bila kita jahil, kita akan menyatakan sesuatu itu dalam keadaan yang salah. Kita akan melakukan sesuatu amalan itu berkemungkinan dalam keadaan yang salah, dan berkemungkinan amalan yang kita buat itu tidak memberikan kebaikan kepada kita, tidak memberikan sedikit pun pahala kepada kita. Sebab itu amat penting ilmu ini. Perlu kita pelajari sesuatu amalan itu, perlu kita pelajari dan kita fahami. Bila kita faham, sudah pasti amalan kita itu berlipat kali ganda ganjarannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah muslimin muslimat dimati Allah sekalian, sama-sama kita memperbanyakkan ilmu kita. Mudah-mudahan kita tergolong di kalangan hamba Allah yang mendapat kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Cukup sekadar itu untuk kali ini. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.